Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ishrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma inna hadha iqbalu naharik wa idbaru laylik wa aswatu du'atik faghfir lana. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dah wa na'udzu bika min syarri hadha al-yawm wa syarri ma fihi wa syarri ma qablahu wa syarri ma ba'dah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, alhamdulillah, puan-puan sekalian rahimakumullah. Sama-sama kita merafakkan rasa kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sehingga ke pagi ini, pagi yang mulia ini, yang cerah ini, kita masih lagi dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ruangan majlis ilmu yang sama-sama kita harapkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah sentiasa mencurahkan kenikmatan berupa kesihatan. Alhamdulillah kita dalam keadaan sehat walafiat di pagi ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengekalkan nikmat-nikmatnya ke atas kita sekalian selagi mana kita sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, insyaallah seperti yang dimaklumkan tadi, kita akan sambung kajian kita pada pagi hari ini, Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari, Yaumul Jum'ah Al-Mubarak, pada bab yang oleh Imam An-Nawawi diletakkan dalam beberapa hadis, beberapa ayat Al-Quran dan juga amalan-amalan Nabi SAW berkaitan dengan manfaat doa bagi orang yang meninggal. Alhamdulillah, sebelum ini kita telah menerangkan berkaitan dengan wasiat ataupun pesanan seorang sebelum meninggal, sama ada kita laksanakan, sama ada kita tangguhkan ataupun sebaliknya. Semuanya berkaitan dengan wasiat-wasiat yang baik perlu dilaksanakan, yang sebaliknya perlu digantikan dengan amalan-amalan ataupun kebaikan-kebaikan yang kita boleh buat khasnya untuk manfaat orang yang setelah meninggal dunia tersebut. Dan sebelum itu juga kita ada sebut juga berkaitan dengan kisah ataupun kewafatan dua orang sahabat Nabi SAW yang merupakan manusia terbaik selepas Nabi SAW, iaitu Abu Bakar dan Umar. Bagaimana dikuburkan dan bagaimana Umar meminta wasiat sebelum kematiannya untuk dikuburkan di sisi Abu Bakar radhiyallahu anhu yang telah sebelumnya dikebumikan di sisi jasad baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah pada pagi hari ini kita akan sambung berkaitan dengan orang yang telah meninggal ini. Sebenarnya mereka memerlukan kebaikan-kebaikan daripada orang ditinggalkan, yaitu orang yang masih hidup lagi. Oleh sebab itu Nabi SAW sentiasa mengingatkan umatnya melaksanakan amalan-amalan, mengajarkan para sahabatnya untuk sentiasa berdoa, menyebut kebaikan-kebaikan orang yang telah meninggal dan memberikan manfaat kepada orang yang telah meninggal itu dengan doa-doa yang kita lantunkan itu. Salah satunya Imam Nawawi rahimahullah menyebut, ulama bersepakat bahawa doa bagi orang yang mati itu bermanfaat dan pahalanya sampai kepada mereka. Imam Nawawi menyebut dalil yang digunakan dalam perkara ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hasyr. Allah berfirman, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Yang artinya, dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yang dalam ayat ini adalah orang muhajirin dan ansar, para sahabat. Mereka berdoa, ya Tuhan kami, ampunilah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu daripada kami.
Ini adalah ayat yang merupakan rujukan ataupun dalil yang kita digalakkan untuk sentiasa mendoakan mereka-mereka yang telah mendahului kita, khasnya mereka yang sama iman dengan kita, iaitu saudara-saudara kita seiman. Yang dalam ayat ini sahabat pun berdoa dan dikekalkan ataupun disebutkan dalam ayat ini, doa mereka adalah Rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, dan seterusnya. Dan ini adalah doa mohon pengampunan. Mohon supaya Allah Subhanahu wa taala mengampuni kita. Yang pertama kita dulu sebut, ya Allah ampunilah kami ya Allah. Ighfir lana. Jadi perkataan ighfir itu ampunilah. Lana untuk kami ya Allah. Dan jangan lupa wali ikhwanina, dan untuk saudara-saudara kami. Bapak sekalian, dalam ayat ini disebut ikhwan. Ikhwan itu bentuk jamak ataupun plural daripada perkataan akh. Akhun, akhun itu saudara. Ataupun ukhtun, ukhtun itu saudara, saudari. Keluarga, akh itu keluarga, saudara. Jadi perempuan sekalian, kita ini bila sesama Islam, sesama mukmin, kita disebut sebagai bersaudara. Jadi kalau saudara yang ada talian pertalian darah itu disebut sebagai akhun syaqiq. Syaqiq itu saudara kandung. Tetapi kalau umat Islam secara keseluruhannya dipanggil sebagai akh fil Islam, ataupun jamaknya, pluralnya adalah ikhwan atau ikhwah fil Islam. Al-ukhuwah. Al-ukhuwah itu persaudaraan. Oleh sebab itu siapapun dia, dimanapun dia berada, selagi mana dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beragama Islam, maka dia adalah saudara kita yang kita patut doakan sentiasa, sama ada dalam solat kita ataupun di luar solat kita. Dan kalau kita masih ingat, puan-puan sekalian, sebelum ini kita ada sebut bahawasanya orang mukmin ini sebenarnya saling mendoakan. Jadi kita solat paling kurang 5 kali sehari. Itu berapa kali kita doakan, saling mendoakan di antara kita. Allahumma assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaina dalam tahiyat kita. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Selamat kesejahteraan, salam dan kesejahteraan untuk kami dan untuk orang-orang Islam selain kami. Ini pun disebutkan. Dan di dalam ayat ini ditekankan lagi bahwasanya orang Islam itu adalah mereka yang mendoakan diri mereka sendiri dan mendoakan saudara-saudara mereka. Nanti dalam hadis yang lain Imam Nawawi akan sebut bahwasanya umat Islam ini, saudara-saudara se-Islam ini, orang Muslim ini adalah saksi yang memberi kesaksian kepada saudara-saudara Muslim yang lainnya. Akan disebut nanti. Jadi puan-puan sekalian, doa yang kita sebut dalam ayat ini yang diingatkan oleh disebut oleh Imam Nawawi di sini adalah bahwasanya doa dan juga apa-apa kebaikan yang kita sebut untuk si mati itu memberikan manfaat kepada si mati. Salah satunya adalah dengan berdoa Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al, kalau sambungannya wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Boleh disambung, dan doa yang diambil dari Al-Qur'an itu adalah doa yang terbaik kerana itu adalah dari ayat-ayat Al-Qur'an. Kemudian kata Imam Nawawi, masih banyak ayat lain yang bermakna ataupun yang semakna dengan ayat ini. Maksudnya ayat kita mohon pengampunan, kita berdoa kepada untuk saudara-saudara kita seiman. Selain itu, dalam hadis juga disebutkan Nabi SAW bersabda, Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad. Nabi bersabda, Nabi berdoa, ya Allah, berikanlah keampunan kepada penghuni Baqi' al-Gharqad. Baqi' al-Gharqad. Jadi ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Oleh Imam Muslim. Jadi Nabi pun
di samping mendoakan untuk keseluruhan umat Islam, apatah lagi Nabi sangat sayangkan umatnya. Bahkan sebelum kematiannya pun Nabi ada sebut ummati, ummati. Maknanya Nabi sentiasa ingat umatnya. Bila disebut umatnya itu maksudnya bukan hanya sahabat-sahabat yang dulu bersama dengan Nabi, tetapi seluruh umat Islam yang beriman kepada Allah SWT dan beriman kepada Nabi sebagai Rasulnya. Dan di samping Nabi mendoakan mereka semua, Nabi juga ada mendoakan untuk orang-orang yang dikuburkan di perkuburan Al-Baqi'. Al-Baqi' itu seperti yang kita maklum adalah perkuburan yang paling dekat dengan Masjid Nabawi dan berada di Madinah. Jadi kalau sekarang ini bersebelahan dengan Masjid Nabawi. Kalau dulu agak jauh berjalan dari rumah Nabi itu ke kuburan Al-Baqi' ini agak jauh, sekarang bersebelahan dengan masjid karena selepas diluaskan ataupun direnovate menjadi bersebelah-sebelah. Baik. Dan Nabi mendoakan, Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad. Dan sabda Nabi juga, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Ya Allah, ampunilah untuk orang-orang yang masih hidup di antara kami dan orang-orang yang telah meninggal dunia di antara kami. Nah, jadi ini amalan yang Nabi SAW amalkan dan juga diajarkan kepada para sahabat dan sahabat amalkan. Karena ini berdasarkan dengan ayat tadi itu, puan-puan sekalian. Allahumma Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Baik. Dan ada lagi kata Imam Nawawi pelbagai hadis yang lain yang mengandungi makna memohon ampun, berdoa untuk orang yang telah meninggal. Baik. Kata Imam Nawawi, ulama berbeza pendapat tentang sampainya pahala membaca Al-Quran. Yang ini isu yang mungkin puan-puan biasa dengar, ada perbezaan sedikit di antara ulama berkaitan dengan adakah bacaan yang kita baca sama ada baca Al-Quran ataupun adakah pahala yang kita baca Al-Quran itu, pahala selepas kita baca Al-Quran itu yang kita niatkan untuk orang yang sudah meninggal dunia itu, apakah sampai ataupun tidak. Ini ada perbezaan pandangan. Kata Imam Nawawi, yang masyhur, yang terkenal, yang popular dalam mazhab Asy-Syafi'i, mazhab kita adalah bahawa pahala membaca Al-Quran adalah tidak sampai kepada mayat. Ini ada satu pandangan dan pandangan ini masyhur dalam mazhab Syafi'i. Sedangkan Imam Ahmad Ibnu Hanbal dan sekumpulan ulama serta sekumpulan ulama lain daripada kalangan mazhab Asy-Syafi'i, rakan-rakan Imam Syafi'i, berpendapat bahawa pahala tersebut sampai kepada si mati. Menurut kami, kata Imam Nawawi, sepatutnya bagi orang yang membaca Al-Quran setelah selesai membacanya, dia sepatutnya mengucapkan, Ya Allah, sampaikanlah pahala apa yang aku baca ini kepada si fulan. Dianjurkan pula dalam doa tersebut untuk memberikan pujian bagi si mati dan menyebutkan berbagai kebaikan-kebaikannya. Apa yang dimaksudkan dalam buku ini yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi? Jadi berkaitan dengan satu isu, satu masalah, sama ada apabila kita baca Al-Quran, kemudian kita berdoa, kita meniatkan pahala bacaan doa ini kita berikan kepada orang yang mati itu sampai ataupun tidak pahalanya, ulama berbeza pandangan, tetapi sebahagian besar ulama, khasnya ashabu Imam Ahmad, yaitu pandangan Imam Ahmad, kemudian ulama-ulama Syafi'i yang lainnya dan ulama-ulama mazhab lain mengatakan sampai. Meskipun ada sebahagian ulama mazhab Syafi'i yang mengatakan tidak sampai. Tapi Imam Nawawi sendiri, beliau cenderung kepada ianya adalah sampai. Maknanya puan-puan, apabila kita membaca Al-Quran, kemudian
kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengatakan, dengan mengucapkan, ya Allah, aku telah membaca ayat ini, ayat yang aku baca ini ya Allah, bila engkau terima pahalanya ini ya Allah, engkau ampunkanlah si fulan, engkau rahmatilah si fulan, ataupun sampaikanlah pahala ini kepada si fulan juga ya Allah. Maka ini yang Imam Nawawi katakan, ianya adalah sampai. Ini kalau yang buat adalah orang lain. Tetapi kalau yang buat itu adalah anak sendiri, anak daripada si mati, maka sudah pasti kedua-duanya mendapatkan manfaat. Meskipun tidak diniatkan. Tetapi si anak ini, dia membaca Al-Quran saja ataupun dia buat apa-apa kebaikan, maka si mati mendapatkan juga manfaat daripada pahala yang anak ini dapat. Nah, ini pentingnya tarbiyah, pentingnya kita menjaga, mendidik anak-anak kita, kerana mereka yang akan menjadi sumber pahala untuk kita. Apapun kebaikan yang mereka buat, apatah lagi kalau mereka berdoa untuk kita, sudah semestinya pahala itu sentiasa mengalir kepada kita. Seperti yang disebutkan dalam hadis bahwasanya Nabi bersabda, Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Kata Nabi, apabila anak Adam itu meninggal dunia, maka terputus segala amalannya kecuali 3. Yang pertama, sedekahun jariyah. Dia ada sedekah jariyah, sedekah yang terus mengalir pahalanya sampai bila sedekah itu diniatkan sebagai sedekahun jariyah, maka pahalanya sentiasa mengalir kepada si mati tersebut. Wa ilmun yuntafa'u bihi, kata Nabi, dan ilmu yang bermanfaat yang dia telah tinggalkan semasa dia hidup dulu, dia melaksanakan ataupun menulis buku ataupun dia menyampaikan apa-apa ilmu, dan ilmu itu digunakan sehingga sekarang dan sampai bila-bila, maka bila ilmu itu bermanfaat untuk kebanyakan orang, maka manfaat itu, pahala itu masih lagi mengalir untuk si mati itu. Dan yang ketiga, wa waladun solihun yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakan untuk dia. Sentiasa pahalanya mengalir kepada si mati tersebut. Maka berdasarkan ayat hadis-hadis ini, maka Imam Nawawi mengatakan, kalau kita membaca Al-Quran, kemudian kita niatkan pahala itu kita sampaikan, kita berikan, kita sampaikan pahala itu kepada yang telah meninggal dunia, sampai pahala itu. Tetapi puan-puan, yang paling confirm ataupun yang disepakati oleh ulama adalah kita berdoa seperti ini. Ini yang dipanggil sebagai tawasul dengan amal soleh. Tawasul dengan amal soleh itu maksudnya apa? Kita beramal amalan soleh. Kita membaca Al-Quran, kita sholat sunat, kita sedekah, kita berbuat apa-apa amalan yang baik, kemudian kita berdoa seperti ini. Ya Allah, jika engkau terima amalanku ini ya Allah, jika engkau terima amalan baik, amalan soleh yang aku buat ini ya Allah, maka ampunilah fulan, maka sembuhkanlah dia, maka berikanlah dia kemudahan, berikanlah dia kejayaan dan sebagainya. Ini adalah yang dipanggil sebagai tawasul dengan amal soleh yang ulama sepakat, tidak ada yang berbeza, yang pahala serta doa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini kesimpulan daripada sampai tidak pahala yang kita sampaikan kepada si mati itu yang ulama berbeza pandangan. Tetapi apabila ada perbezaan ini, lebih baik kita buat yang Imam Nawawi tadi nasihatkan. Yaitu kita baca Al-Quran, kita baca Al-Fatihah, kita baca Yasin, kita baca apa-apa ayat Al-Quran, kemudian kita sebut, ya Allah, terimalah bacaan Al-Quran ini ya Allah. Bila engkau terima bacaan ini ya Allah, sampaikanlah pahala ini juga kepada si fulan dan ampunkanlah dia ya Allah. Nah, itu yang terbaik. Tawasul dengan amal soleh.
Kemudian seterusnya, puan-puan, Imam Nawawi mengatakan, kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Anas radhiyallahu anhu, dia berkata, mereka melewati kubur. Para sahabat itu melewati kubur dan mendoakan kebaikan kepadanya. Nabi pun bersabda, terjadi. Maksudnya betul dan telah terjadi, telah ditulis apa yang mereka buat. Wajabat, kata Nabi dalam bahasa Arabnya, wajabat. Kemudian mereka, para sahabat itu, orang-orang itu melewati kubur dan mendoakan keburukan kepada ahli kubur tersebut, si mati itu. Nabi pun mengatakan wajabat, maksudnya dah terjadi, berlaku apa yang mereka katakan. Kemudian Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bertanya, wahai Nabi, apa yang telah terjadi itu? Kenapa engkau, wahai Nabi, ketika sahabat-sahabat itu mendoakan kebaikan, menyebut kebaikan-kebaikan si mati yang mereka lalu sebelahnya tadi itu, engkau katakan terjadi, wajabat. Dan apabila mereka mengatakan yang buruk-buruk terhadap ahli kubur tersebut, engkau pun mengatakan terjadi, telah terjadi. Apa sebenarnya yang telah terjadi itu, wahai Rasulullah? Soalan Umar bin Khattab. Bapak sekalian, Umar bin Khattab ini salah satu sahabat yang cintakan ilmu. Beliau tidak akan diam apabila ada sesuatu yang tak jelas. Nabi buat tetapi memerlukan penjelasan. Maka apabila sahabat-sahabat lain segan untuk bertanya, Umar bin Khattab yang akan memulakan untuk bertanya. Maka salah satu adalah ini. Umar bin Khattab bertanya, apa yang terjadi itu, wahai Nabi? Maka Nabi pun menjawab, ini yang kamu doakan kebaikan untuknya telah terjadi dan wajib baginya masuk syurga. Dan ini yang kamu doakan keburukan baginya dan telah terjadi serta wajib baginya masuk neraka. Ingatlah, sesungguhnya kamu adalah saksi-saksi Allah di muka bumi. Antum syuhada'ullah fil ard, kata Nabi. Antum syuhada'ullah fil ard. Bapak sekalian, ini satu hadis yang cukup penting yang perlu kita jadikan sebagai panduan. Panduan untuk kita amalkan semasa kita berinteraksi dengan orang di sekeliling kita dan juga apa yang kita buat apabila ada orang yang telah meninggal dunia. Kerana, puan-puan sekalian, kita adalah saksi. Saksi ini bila bersaksi, kesaksiannya diterima. Oleh sebab itu, apa-apa yang kita sebut untuk orang yang mati ini, apabila hanya kebaikan-kebaikan yang kita sebut, apatah lagi itu adalah doa untuk kebaikan dia, doa untuk dia diberi rahmat, doa untuk dia diampunkan Allah SWT untuk si mati ini, dan kita sebut kebaikan-kebaikannya semasa dia hidup, maka itu jugalah yang Allah akan terima dan Allah akan masukkan dia ke dalam syurga disebabkan oleh doa dan ucapan-ucapan baik yang kita sebut itu. Sebaliknya, apabila kita sebut keburukan ataupun kita menganggap ataupun kita ada sebut keburukan tentang orang yang mati itu, maka Allah pun akan terima sebutan itu dan akhirnya Allah masukkan dia ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Kerana kita adalah saksi-saksi untuk orang mukmin di bumi ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini yang penting, apabila ada orang yang meninggal dunia, sepatutnya puan-puan, tuan-tuan sekalian, kita kena sebut kebaikan-kebaikannya sahaja. Kalau ada kita tahu keburukan, kita tutup keburukan itu. Keaiban itu kita tutup. Wajib menutup aib orang lain. Apatah lagi mereka adalah saudara-saudara kita yang seiman. Kita tutup aib. Meskipun kadang-kadang puan-puan sekalian, kita mungkin pernah mendengar ataupun pernah melihat, pernah berlaku di depan kita yang si mati itu dulu semasa hidupnya buat begini, buat begitu, yang tak elok dan sebagainya, pun tak boleh kita sebut keburukan-keburukan itu, tetapi sebaliknya yang kita kena sebut adalah kebaikan dan doa untuk dia. Sebab kita tidak tahu sama ada dia meninggal dunia itu dalam keadaan husnul khatimah, semua dosa-dosa yang telah diampunkan Allah,
ataupun sebaliknya. Oleh sebab itu, ini yang dipanggil sebagai husnudzon, bersangka baik, berdoa, menyebut kebaikan saja khasnya kepada orang yang telah meninggal. Kalau semasa hidup pun kita wajib sebut yang baik-baik, husnudzon, berprasangka yang baik, mendoakan kebaikan untuk dia, apatah lagi telah meninggal dunia yang dia sangat perlukan bantuan kita berupa doa-doa kebaikan untuk dia. Jadi ini yang disebutkan oleh Nabi berkaitan dengan amalan ini. Sebutlah yang baik-baik saja kerana kita ini adalah para saksi di hadapan Allah untuk saudara-saudara kita di muka bumi ini. Kemudian Imam Nawawi melanjutkan menyebutkan dalam riwayat lain, katanya kami meriwayatkan juga di dalam Sahih Bukhari daripada Abul Aswad, dia berkata, aku datang ke Madinah dan bertamu menjadi tamu kepada Umar bin Khattab. Selang beberapa waktu, lalulah rombongan jenazah, pengantar jenazah. Ada rombongan pengantar jenazah lalu di depan mereka dan si mati didoakan kebaikan. Maksudnya orang-orang yang mengantar jenazah ini mereka mendoakan kebaikan untuk si mati ini. Maka Umar mengatakan wajabat. Umar pun meniru Nabi. Telah terjadi, kata Umar. Kemudian lalu rombongan pengantar jenazah dan si mayat didoakan kebaikan. Umar pun mengatakan terjadi. Kemudian lalulah rombongan pengantar jenazah dan si mati didoakan dengan keburukan. Jadi pengantar-pengantar ini ada bercakap-cakap tentang keburukan dia. Maka Umar pun mengatakan terjadi. Maka Abul Aswad ini yang bertamu kepada Umar ini, dia bertanya, wahai Umar, bolehkah aku tanya, apakah yang telah terjadi itu seperti yang engkau katakan, wahai Amirul Mukminin? Kata Abul Aswad. Maka Umar bin Khattab pun menjawab, aku mengatakan seperti ini sebab Nabi pun pernah bersabda bahawasanya, kata Umar. Karena Nabi bersabda, Nabi pernah sebut ini, maka aku pun sebut. Iaitu apa kata Nabi? Setiap Muslim yang disaksikan oleh 4 orang akan kebaikannya, pasti Allah memasukkannya ke dalam syurga. Dan kami tanya, jika kata Umar bin Khattab, kami tanya kepada Nabi, kalau 3 ya Rasulullah? Beliau pun menjawab 3 juga. Maksudnya kalau 4 menyaksikan, dia akan menjadi saksi kebaikan dan dimasukkan syurga. Kalau 3 orang yang menyaksikan pun sama juga. Kalau 2 orang yang menyaksikan, yang bersaksi, yang ianya baik, kata Nabi, 2 juga diterima sebagai saksi Allah Subhanahu Wa Taala untuk kebaikan supaya dia dimasukkan ke syurga. Kemudian Umar mengatakan, dan mereka tidak bertanya kepada Nabi kalau yang menyaksikan, kalau yang bersaksi itu adalah seorang sahaja. Maknanya apa puan-puan sekalian? Dalam hadis ini disebutkan bahwasanya apabila seseorang mukmin itu yang meninggal dunia kemudian disaksikan oleh beberapa orang, paling kurang 2 orang. 2 orang bersaksi bahwasanya dia adalah orang yang baik. Dia amalan dia baik, dia orang bertakwa, dia orang soleh. Maka Allah akan terima kesaksian itu dan Allah masukkan ke dalam syurga. Subhanallah. Ini adalah sesuatu amalan yang mungkin kita terlepas pandang. Kadang-kadang terdetik di hati kita kaitan dengan orang si mati itu, dulu dia buat ini, buat itu. Jangan pernah ada, kerana sebenarnya kita tidak tahu. Mungkin dia telah mendapatkan satu husnul khatimah kerana Allah ampunkan dosa-dosanya sebelum dia meninggal. Kita tidak tahu. Allahu a'lam. Oleh sebab itu, hanya kebaikan-kebaikan sahaja yang kita kena sebut, fikiran-fikiran yang positif yang baik saja yang kita kena sebut, jangan pernah jangan pernah kita mengucapkan apa-apa keburukan tentang si mati kerana kita khawatir, kita takut wajabat tadi itu. Maksudnya apa yang kita sebut itu terjadi. Maka marilah kita menjadi para saksi yang akan menyaksikan kebaikan dan kesolehan serta mendoakan kepada orang-orang yang telah mendahului kita ini. Khasnya apabila kita mendengar kematian ataupun kita misalnya ada orang yang lalu jenazah yang kita kenali ataupun yang tidak kita kenali lalu di depan kita, maka doakanlah, maka berprasangka baiklah,
maka sebutlah kebaikan-kebaikannya sahaja. Okay. Tadi ada soalan ni, ada yang raise hand tadi, kita cuba tengok. Tak ada, tadi ada yang raise hand tadi puan. Tak apa, kita sambung sedikit dan kita akan cuba untuk berikan peluang untuk soal jawab, insyaAllah. Ustaz, Ya. Saya nampak dekat sini Puan Normah kat tangan. Ada yang nak bertanya ke? Silakan Puan Normah. Ya, silakan Puan Normah kalau ada soalan. Okey, silakan. Mungkin tersalah tekan Ustaz, tak apa. Silakan Ustaz, teruskan. Okey, baik, insyaAllah. Okay, jadi ini puan-puan sekalian berkaitan dengan ini satu istilah yang disebut dalam hadis ini adalah nahnu syuhadaullahi fil ardi. Nahnu syuhadaullah fil ardi. Kita orang Islam adalah saksi-saksi Allah di muka bumi. Nah, ini keyword kita, kata kunci kita adalah juru saksi. Kita adalah saksi-saksi Allah di muka bumi untuk saudara-saudara kita, khasnya mereka yang telah meninggal dunia. Baik, seterusnya puan-puan sekalian, Imam Nawawi ada sebut berkaitan dengan larangan mencaci orang mati. Ini ada kaitannya juga dengan galakkan agar kita sentiasa berprasangka baik, menyebut kebaikan-kebaikan sahaja bagi orang yang telah meninggal dunia. Ini sebelum saya teruskan, kenapa kita kena sebut kebaikan-kebaikannya sahaja, puan-puan sekalian? Kerana dia orang yang sangat, maksudnya dia ataupun saudara kita yang telah mendahului kita ini dalam keadaan, dalam situasi yang sudah tidak lagi boleh buat apa-apa. Dia telah selesai tugasannya di dunia. Dia telah berpindah ke alam lain, ke alam barzakh, sebagai alam perhentian sebelum menuju ke alam akhirat. Dia memerlukan doa-doa kita. Maka hanya kebaikan saja yang perlu kita sampaikan. Dan kita tak perlu langsung menyebut keburukannya. Kita ungkit keburukannya. Kerana dia telah selesai dah. Tidak ada apa-apa lagi yang dia boleh buat yang berkaitan dengan dunia ini. Oleh sebab itu contohnya, kalau ada apa-apa hutang piutang, kalau kita mampu misalnya untuk melangsaikan dan tak perlu dia bayar ataupun ahli waris dia bayar, dan supaya dia selamat di akhirat nanti, kita yang mampu, yang masih lagi hidup ini, sudah tentulah sangat-sangat digalakkan kalau kita mampu untuk mengampunkan ataupun melangsaikan hutang-hutang itu. Kerana ini kebaikan untuk si mati. Kita nak si mati ini, saudara kita seiman ini, Allah ampuni dan masukkan ke dalam syurga. Kalau puan-puan sekalian, kalau kita doa yang baik untuk dia, kalau kita berprasangka baik untuk dia, kalau kita berdoa keampunan untuk dia, sudah tentu kebaikan, doa keampunan, pahala juga akan berbalik kepada kita. Kan dalam sebuah hadis dikatakan, apabila kita mendoakan kebaikan kepada saudara kita, dan doa ini tidak didengari oleh saudara kita itu, maknanya ini adalah doa yang hanya Allah yang tahu. Istilah bahasa Arabnya, doa an dhahril ghaib. Doa dari jauh, yang dia tak tahu. Tapi kita doakan kebaikan. Kita doakan untuk dia berjaya. Kita doakan untuk dia diampuni. Kita doakan untuk supaya dia dirahmati. Kata Nabi SAW dalam sebuah hadis dikatakan, apabila kita mendoakan kebaikan kepada orang lain, maka Allah akan kirimkan malaikat yang akan mendoakan perkara yang sama untuk orang yang mendoakan ini. Maknanya, kalau dia doakan kebaikan sekali untuk orang ini, kita pun akan dapat kebaikan itu. Kita doakan kebaikan untuk mereka, maka kebaikan itu juga akan balik kepada kita. Ini adalah konsep bagaimana doa kebaikan kepada orang lain, kita juga sebenarnya mendapatkan kebaikan itu. Kerana akan ada malaikat-malaikat Allah yang ditugaskan untuk mengembalikan ataupun menyampaikan doa-doa itu kepada kita juga, meskipun kita yang doakan kepada orang lain. Baik, ada Puan Marhani bertanya, adakah
pahala membaca Al-Quran sampai kepada ibu bapa angkat yang menjaganya dari kecil. Ya, betul Puan. Doa pahala apa-apa yang kita baca, apa-apa yang kita amalan soleh yang kita buat, yang amalan itu ataupun bacaan amalan itu kerana hasil daripada didikan seseorang, apatah lagi dia adalah ibu bapa kita, sama ada ibu bapa kandung ataupun ibu bapa angkat, sampai pahalanya. Mana dalilnya? Dalilnya adalah ad-dalu 'alal khairi kafa'ilihi. Seseorang yang menunjukkan kepada kebaikan itu akan mendapatkan pahala seperti mana orang yang berbuat. Ibu ataupun ayah angkat ini telah mendidik anak kecil ini sehingga dia besar dengan didikan yang baik, dengan tarbiyah yang baik, akhirnya dia pandai, dia menjadi anak soleh dan dia pun berdoa. Dia pun membaca Al-Quran, dia menghantar pahalanya kepada ibu bapa. Meskipun ibu bapa angkat, maka sampai. Dan ibu bapa angkat ini mendapatkan pahala setiap kali anak itu berbuat kebaikan, setiap kali anak itu membaca Al-Quran. Ini pentingnya kita memberikan atau meninggalkan legacy ataupun peninggalan yang baik untuk anak-anak kita. Meskipun sedikit. Kalau tak boleh banyak, yang penting ada. Kita ada sumbangan kita kepada anak-anak kita. Sama ada anak-anak angkat kita atau apatah lagi anak kandung kita sendiri. Jadi memang sampai. Ini dikira sebagai amal soleh dari anak-anak soleh. Jadi berbalik kepada tadi, sampainya dalil yang kedua adalah man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu mithlu ajri man fa'ala biha biduni an yanqus, ataupun min ghairi an yanqusu min ajrihi syai'an atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, maksud hadis ini, barang siapa yang menunjukkan, yang memulakan kebaikan, amalan baik, kemudian orang lain mengikuti amalan baik itu kerana dia tunjukkan tadi itu, kerana dia memulakan itu, maka orang yang melakukan amalan baik ini, dia akan mendapat pahala, dan orang yang menunjukkan, yang menjadi petunjuk tadi, yang memulakan tadi pun mendapatkan pahala tanpa mengurangi pahala orang yang melakukan secara langsung tadi. Maknanya dua-duanya dapat pahala. Maka bila kebaikan tersebar, maka orang yang menyebarkan kebaikan itu akan mendapatkan pahala orang yang seperti mana orang yang melakukannya. Ini amat-amat penting. Sekarang ini puan-puan, khasnya di dunia media sosial ini, begitu mudah apa-apa makluman, apa-apa kebaikan ataupun apa-apa keburukan kita boleh sebarkan hanya di hujung jari ini. Maka kita perlu berhati-hati. Kalau kebaikan, silakan. Kalau dakwah memberikan manfaat kepada orang lain, silakan untuk sebarkan sebanyak-banyaknya. Tetapi kalau sebaliknya, kalau ianya adalah fitnah, ianya adalah gosip, ataupun ianya adalah kemudaratan yang kita tak pasti, ini fitnah ataupun tidak, jangan pernah share, jangan pernah viralkan, kerana kita takuti apabila keburukan itu tersebar, apabila fitnah itu tersebar ke seluruh dunia, yang apabila dah tersebar, maka tak boleh dah kita tarik balik. Apabila orang buat keburukan itu, orang percaya oleh kerana kita yang menyebarkan keburukan itu, na'udzubillah, kita pun mendapatkan saham, kita mendapatkan bahagian dosa tersebut, ataupun yang biasa kita panggil dalam istilah kalangan kita di masyarakat Melayu, dosa kering. Tak pasal-pasal kita mendapat dosa, sedangkan hanya kita hanya buat sekali je, tetapi kerana tersebarnya fitnah dan keburukan itu, akhirnya kita pun mendapatkan dosa yang susah untuk kita tarik balik, ataupun dah tak boleh dah media sosial sekarang ini. Okey, baik. Jadi ini pentingnya hanya menyebarkan yang baik-baik sahaja. Dan kata Nabi dalam riwayat ini, Imam Nawawi mengatakan, kami riwayatkan di dalam Sahih Bukhari daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, kata Nabi. Yang bermaksud, kamu janganlah mencaci orang yang telah mati, kerana mereka telah mendapatkan balasan dari apa yang telah mereka lakukan. Bukan kita untuk menghukum.
itu sudah diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka telah lunaskan apa-apa yang di dunia ini, mereka telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah hak dan kuasa Allah sama ada untuk mengampuni ataupun sebaliknya. Maka kita yang masih hidup jangan pernah ada lagi campur tangan, apatah lagi dengan mencaci ataupun menyebut keburukan-keburukannya. Cukup kita doakan dan sebut kebaikannya sahaja. Kerana mereka telah selesai tugasnya di bumi. Di dunia dah selesai. Mereka pulang kepada pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam Nawawi mengatakan, kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Dawud dan Sunan At-Tirmizi dengan sanad dhaif. Ini sanad hadisnya ada masalah, iaitu lemah hadis ini, tetapi makna apabila kita ambil maknanya dan maknanya ini ada di dalam kandungan hadis-hadis lain, tidak mengapa. Imam Tirmizi yang mendhaifkan riwayat ini daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, "Uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim." Kata Nabi, sebutkanlah kebaikan orang-orang yang telah mati di antara kamu dan diamlah, tutuplah mulut atas keburukan-keburukan mereka. Bila keburukan, stop. Jangan pernah sebut. Bila kebaikan, kita boleh ceritakan. Kerana kalau kebaikan, mungkin ada orang yang akan tiru dan orang yang akan menyebutnya kebaikan, kemudian mendoakan untuk dia. Maka kita semuanya saksi-saksi Allah untuk saudara-saudara kita tentang kebaikannya sahaja. Ulama mengatakan, kata Imam Nawawi, haram hukumnya mencaci seorang Muslim yang sudah meninggal dunia selama tidak memperlihatkan kefasikannya. Haram kita sebut keburukan-keburukannya. Sebab kadang-kadang kita tidak tahu, seperti yang saya sebut tadi kan. Kemudian sedangkan kalau keburukan orang kafir, kata Imam Nawawi, dan orang-orang yang menunjukkan, memperlihatkan keburukan, kefasikannya daripada golongan kaum muslimin, kalau mereka, yaitu orang kafir ataupun orang muslim yang dia sangat suka menunjukkan, memperlihatkan, berbangga dengan keburukan-keburukannya itu. Dalam hal ini, kata Imam Nawawi, ada perbezaan pendapat di kalangan ulama salaf. Terdapat beberapa dalil yang saling bercanggah. Kesimpulannya, ketetapan larangan daripada mencaci orang mati seperti yang kami jelaskan dalam bab ini. Maknanya kesimpulannya pun tidak boleh. Meskipun ianya adalah orang kafir ataupun orang fasik. Ulama majoriti mengatakan jangan sebut keburukannya. Cukup. Kita tak perlu sebut, selesai. Itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Nawawi, banyak sekali nas yang menyebutkan akan bolehnya mencaci orang-orang jahat. Di antaranya adalah kisah-kisah yang Allah ceritakan dalam Al-Quran dan Allah perintahkan kita untuk membacanya dan menyebarluaskannya. Kecuali, kata Imam Nawawi, yang boleh kita sebut, yang boleh kita sebarkan, cerita-ceritanya adalah cerita-cerita yang telah disebutkan sama ada dalam Al-Quran maupun dalam sunnah Nabi. Maknanya apa, puan-puan sekalian? Asalnya kita tak boleh menyebarkan, bercerita tentang keburukan. Tapi kalau itu adalah kisah ataupun kenyataan yang ada dalam Al-Quran dan sunnah, kita boleh sebut. Contohnya apa, yang orang yang jahat, yang fasik, yang musyrik, yang menentang Allah SWT dalam Al-Quran, yang kita boleh sebut, kita boleh ceritakan kepada anak-anak kita, kepada orang lain. Fir'aun, Qarun, Haman, dan yang lain-lainnya dalam Al-Quran. Yang kita boleh sebut, kerana Allah sendiri telah menyebutkan di situ. Itu boleh. Satu lagi adalah yang berkaitan dengan kisah-kisah yang Nabi sebut. Nabi ceritakan keburukannya dan memang sudah jelas disebutkan di situ, pun boleh kita ceritakan, kita boleh sebut keburukannya. Salah satunya adalah contohnya, puan-puan sekalian, disebutkan oleh Imam Nawawi, seperti hadis Rasulullah SAW yang menyebutkan tentang Amr bin Luhai, kisah Abu Righal, kisah orang-orang yang mencuri barang orang yang sedang melaksanakan ibadah haji dengan tongkat yang kepalanya berlekuk, juga kisah Ibnu Jud'an dan yang lain-lain. Juga hadis sahih yang kami paparkan ketika ada rombongan pengantar jenazah kemudian didoakan dengan keburukan dan Nabi pun mengatakan wajabat. Puan-puan sekalian, ada beberapa kisah yang Nabi sebut dan kisah ini kita boleh ceritakan semula
kita boleh sebarkan meskipun itu adalah tentang keburukan seseorang, yaitu yang pertama kata Nabi, Amr bin Luhai. Amr bin Luhai ini adalah dia hidup di zaman jauh sebelum Nabi SAW. Disebutkan orang ini adalah orang pertama kali yang membawa akidah menyembah berhala di Jazirah Arab. Dulu di Jazirah Arab terdapat banyak nabi. Ramai nabi yang diturunkan Allah SWT untuk berdakwah kepada tauhid. Dan lama mereka bertauhid, kemudian tiba-tiba Amr bin Luhai ini adalah orang pertama yang membawa ataupun yang memperkenalkan ibadah berhala. Kerana dia yang membawa ini, dia pergi ke Rom, ke luar Jazirah Arab, kemudian melihat orang-orang itu menyembah api, menyembah batu, menyembah ini. Akhirnya dia pun balik ke Jazirah Arab, ke Mekah, dengan membawa patung, dan akhirnya dia mengajak ataupun dia menjadi orang pertama yang mengajak ataupun ditiru oleh orang lain tentang berhala yang disembah. Maka dia dipanggil sebagai Abul Asnam. Jadi Amr bin Luhai ini julukannya, gelarannya adalah Abul Asnam, bapanya para berhala. Kerana dia orang pertama yang membawa penyembahan kepada berhala di Jazirah Arab. Khasnya selepas orang-orang ataupun masyarakat di Jazirah Arab itu beragama dengan agamanya Nabi Ibrahim, yaitu agama Tauhid. Tetapi dengan munculnya Amr bin Luhai ini yang membawa akidah ataupun ajaran menyembah berhala, maka berlakulah penyembahan berhala sehinggalah Nabi Allah SWT mengutus Nabi Muhammad SAW untuk menghapuskan penyembahan berhala itu. Boleh disebut. Dan disebutkan dalam sebuah hadis, Nabi pernah berkata bahwasanya tentang Amr bin Luhai ini. Kata Nabi, aku melihat Amr bin Luhai menyeret berhala di neraka Jahannam. Maknanya Amr bin Luhai adalah penghuni neraka kerana dia yang memperkenalkan penyembahan berhala, dan Nabi melihat dia di neraka sedang menyeret berhala-berhala yang dia bawa dahulu itu. Jadi maknanya kita boleh sebarkan. Kemudian misalnya kisah Abu Righal. Abu Righal ini puan-puan sekalian, dia adalah orang Arab yang pada zaman sebelum Nabi lahir, yaitu kisah Abraha. Ketika Raja Abraha daripada Yaman nak datang menghancurkan Kaabah dengan tentera gajah itu, Abu Righal ini adalah orang yang menunjukkan, dia adalah penunjuk jalan yang menunjukkan Abraha dan pasukannya untuk pergi ke Kaabah dan dihancurkan. Jadi Abu Righal ini pun adalah merupakan orang yang dilaknat, orang yang ahli neraka kerana menunjukkan musuh-musuh Allah, yaitu Abraha dan pasukannya, menunjukkan di mana Kaabah berada untuk dihancurkan. Dan itulah yang terjadi pada perang Al-Fil ataupun perang gajah itu sebelum Nabi Muhammad SAW lahir, ataupun beberapa waktu sebelum Nabi Muhammad SAW lahir. Dan juga yang terakhir kisah Abu Jud'an. Abu Jud'an. Jadi ini pun kisah yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang berkaitan dengan yang kita boleh sebarkan. Jadi Abu Jud'an ini disebutkan dalam sebuah riwayat, sebelum saya tutup, sesungguhnya kata Aisyah, Abdullah bin Jud'an ini dia orang yang baik, dia bersilaturahim, dia melaksanakan kebaikan-kebaikan. Apakah kebaikan-kebaikan itu akan memberi manfaat pada dia ya Nabi? Kata Nabi, la innahu lam yaqul yauman rabbi firli khati'ati yaumiddin. Abu Jud'an ini kata Nabi, Aisyah mengatakan, adakah dia akan masuk syurga? Adakah amal-amal yang dia buat semasa dia hidup itu akan memberi manfaat untuk dia, wahai Nabi? Nabi mengatakan tidak. Kerana Abu bin Jud'an ini tidak pernah beriman, tidak pernah mengatakan dalam hidupnya sekalipun
ya Allah ampunilah kesalahanku pada hari kiamat nanti. Maknanya dia dalam keadaan kafir dan musyrik. Dia tidak pernah, meskipun berbuat kebaikan. Ini pentingnya iman. Jadi kalau kita cerita tentang Abdul bin Jud'an yang dia buat kebaikan selama hidup, tetapi sayangnya dia tidak beriman, maka dia masuk neraka. Dan Nabi pun mengatakan dia tidak akan dapat manfaat dari kebaikan-kebaikan yang dia buat selama dia hidup di dunia, kerana dia tidak beriman. Ini boleh kita ceritakan, kerana Nabi pun menceritakan kisah-kisah ini. Baik, jadi puan-puan sekalian, ini berkaitan dengan hukum boleh ataupun tidak kita menceritakan keburukan orang yang telah meninggal dunia. Kesimpulannya dilarang ataupun diharamkan untuk menyebut keburukan-keburukan orang yang telah meninggal dunia, kecuali kisah-kisah ataupun individu-individu yang memang telah disebut di dalam Quran maupun dalam hadis, yang kita boleh sebarkan kisah mereka untuk diambil pengajarannya. Kalau selain mereka adalah tidak dibenarkan. Tetapi sebaliknya kita hanya boleh untuk mendoakan mereka dan menyebut kebaikan-kebaikan mereka, kerana itu yang orang-orang yang telah mendahului kita ini memerlukan bantuan doa kita. Jadi Bapak sekalian, mungkin ini yang boleh disampaikan pada pagi hari ini. InsyaAllah kalau ada soalan, kita buka beberapa minit ini. Puan Nur Ismail. Ya, boleh. Mungkin ada yang nak bertanya, bolehlah ajukan kepada Al-Fadhil Ustaz Dr. Muallimin. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ya Puan Hayati. Saya pernah dengar lah ada pendapat mengatakan kalau kita nak menghadiahkan pahala bacaan Al-Quran kepada arwah, macam contoh kita nak hadiahkan pada ibu bapa mertua, adik-beradik ke, anak beranak ke, saudara mara semua, kita niatkan sekali, lepas tu setiap kali kita nak baca in future, kita cakap kita hadiahkan pahala bacaan ni sebagaimana yang telah aku niatkan sebelum ini. Betul ke? Boleh ke macam tu Ustaz? Mohon penjelasan. Terima kasih. Baik, terima kasih Puan Hayati di atas soalan. Ini soalan penting juga berkaitan dengan mengirim pahala bacaan Al-Quran yang kita baca kepada ahli keluarga kita yang telah meninggal dunia. Baik, apa yang ditanyakan tadi berkaitan dengan niat. Niat. Jadi pertama sekali memang betul, niat itu amat penting. Niat itu sangat-sangat penting, kerana berdasarkan niat itulah pahala amalan kita diterima ataupun sebaliknya. Kerana Nabi pernah mengatakan innamal a'malu bin niyat. Sesungguhnya segala amalan itu berdasarkan kepada niatnya. Tetapi niat itu di dalam hati. Khasnya di dalam hati, dan boleh kita tegaskan lagi dengan ucapan lisan. Tapi intinya ataupun asalnya adalah di dalam hati. Baik, berkaitan dengan soalan tadi, boleh juga kita berniat seperti itu, dan ianya adalah sampai dan diterima oleh Allah SWT, insya-Allah, kerana Allah Maha tahu apa yang ada dalam hati kita. Sebenarnya itu tadi seperti yang inamal amal biniat, segala amalan itu berdasarkan kepada niat. Apabila kita membaca doa, membaca Al-Quran ataupun apa-apa amalan, sudah tentu kita dah tahu untuk siapa amalan itu, untuk apa amalan itu. Jadi apabila kita baca, meskipun kadang-kadang kita tak sebut pun, Allah terima, kerana itu adalah amalan baik. Tetapi kalau memerlukan niat khas untuk diberikan kepada orang tertentu pun boleh juga disebutkan. Ya Allah, seperti yang tadi disebutkan oleh Imam Nawawi, ya Allah, bila Engkau terima bacaanku ini, ampunilah dia. Ataupun kita doa yang umum, kita baca Al-Quran, kemudian kita doa untuk ibu bapa kita, untuk saudara-saudara kita pun, semuanya itu adalah sampai. Jadi tidak perlu misalnya kena sebut setiap masa. Itu tidak memerlukan satu penyebutan yang khas setiap kali. Kerana Allah dah tahu hati kita, Allah tahu niat kita, dan Allah akan terima. Tetapi untuk doa kebaikan kepada orang yang telah meninggal dunia ini, apatah lagi mereka adalah ibu bapa kita, saudara kita, ahli keluarga kita, maka cukup dengan mendoakan dengan memperbanyakkan Rabbana ufir lana dzunubana
waliwalidaina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ataupun setiap kali kita membaca ayat Al-Quran, setiap kali kita baca Al-Quran, kita doa selepas itu untuk mereka. Itu akan sampai pahala yang kita baca itu sampai kebaikannya untuk mereka semuanya. Baik. Silakan Mak Jah. Terima kasih Ustaz. Mak Jah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Jah nak tanya. Ada orang lah bercakap kan. Katalah kita ada anak yang meninggal kecil kan. Yang meninggal masa lepas lahir. Dia meninggal. Habis tu ada yang cakap, dia kata tak payah kita doakan untuk dia kata. Sebab dia dah tentu masuk syurga. Kata. Boleh ke cakap macam tu Ustaz? Okey. Ya. Okey, baik. Terima kasih Mak Jah. Terima kasih Ustaz. Okey, sama. Ini soalan yang penting juga. Jadi kita pernah saya sebut sebelum ini bahawasanya anak-anak ini memang mereka yang akan menarik kita ke dalam syurga. Khasnya adalah mereka yang belum balik lagi, masih kecil lagi, meninggal dunia, mereka akan menjadi syafaat untuk kita. Tetapi doa untuk kebaikan ini boleh untuk semuanya. Jadi tak perlulah kita mengatakan tak perlu doa untuk dia. Memang mereka tidak memerlukan doa kita. Kita yang memerlukan doa mereka sebenarnya. Jadi kita tak perlu nak sebut itu, cumanya apabila doa itu untuk semuanya, kita tetap berdoa untuk kebaikan semua. Contohnya kita sebut Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi itu yang kita sentiasa sebut dan tak perlulah kita mengatakan tak payahlah doa untuk mereka. Doa ini untuk sesiapa pun ianya bermanfaat. Sesiapapun ianya bermanfaat. Jadi kita tetap berdoa untuk mereka dan khasnya kepada orang-orang yang memerlukan kita, memerlukan doa kita. Itu yang perlu kita sampaikan kepada mereka. Teruslah berdoa untuk kebaikan mereka. Okey Ustaz. Okey. Terima kasih Ustaz. Baik, okey. Puan Nur Ismail, saya tutup di sini sebab saya ada program selepas ini. Ya, baik. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, jazakallahu khairan pada Ustaz Dr. Muallimin atas kesudian berkongsi ilmu ini mengenai manfaat doa bagi orang yang meninggal dan juga larangan mencaci orang yang mati. Dan maka itu pentinglah untuk kita doakan orang yang sudah meninggal ini juga sama ada anggota keluarga kita maupun saudara sesama muslim, dan dengan itu semoga Allah SWT akan membuatkan kita keringanan dosa dan akan memberikan tempat yang terbaik di akhirat kelak. Sesungguhnya kematian itu adalah penasihat yang terbesar, yang paling benar dalam kehidupan ini, dan tinggallah kita ni yang masih hidup untuk menunaikan tanggungjawab menguruskan diri kita sendiri dan mendoakan kebaikan kedua ibu bapa sama ada yang masih hidup dan yang telah pergi terlebih dahulu agar diampunkan segala dosa-dosa dan semua kematian kita akan turut dipermudahkan dan dari awal hinggalah ke akhir. Semoga panduan yang dikongsikan oleh Al-Fadhil Ustaz Dr. Muallimin ini diberi kefahaman yang sahih dan beramal dengannya sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam memahami syariat Allah Subhanahu taala ini. Dan jazakumullah khairan khasiran. Semoga Allah Subhanahu taala memberikan keberkahannya. Terima kasih kepada penaja dan juga penyumbang-penyumbang bagi program kita. Semoga digandakan rezeki dan diberkati umurnya. Dan Ustaz, kita ada sambungan lagi insya-Allah, dan kita tangguhkan dahulu topik perbincangan ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Silakan Ustaz. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la mayda'una shaqiyya wa la matruda wa mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Jumpa lagi insya-Allah. Jumpa juga. Terima kasih kepada tuan-tuan jemaah sudi duduk sama hingga ke akhir majlis ini. Insya-Allah kita jumpa lagi ya. Jumpa lagi kita malam ini insya-Allah. Ya. Terima kasih. Sama-sama. Jumpa lagi kita insya-Allah. Terima kasih Pak Inul. Waalaikumsalam. Jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.